Baik itu boy, ada budak-budak. Tepi jalan tepi. Tu sempat pusing-pusing. Hello. Yelah, jom bantu bantu cepat. So, sekarang ni kita orang tengah beratur nak masuk farm fair dan ngebe. Damia. Hai. Damia tak sabar ke nak masuk? Nak masuk? Oh, Damia nak main lah. Jarak-jarak sikit, jarak-jarak sikit. Motor panjang ya, panjang. Ha ni, diorang semua. Aisyah, Haziq dengan Iskandar. Laju ni. Boleh ke kanak-kanak? Tak, kita orang nak naik yang belah sana yang lagi laju. Daripada ni. Nah, ini from Tampak. Nak naik tu. Berapa yang tu? Berapa nak tu? RM50. Kita ni tak ada, tak banyak duit ni. Tak, itu tak, itu tinggi sangat. Kalau yang ni boleh. Ha ni. Merry go round. Ni nak main ni. Oi, lajunya. Pandang sini dulu, Aziz. Peace, peace, peace. Okay, okay. Sabar, kejap. Kita tunggu dia orang ambil dulu. Oi, tingginya. Okay, jom, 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 jom. Baik-baik, careful. Okay, Damai naik yang ni. Yang ni, yang ni bergerak, yang ni bergerak. Yang ni tak bergerak, yang tu tak bergerak, tak best. Damai,
Senuk tak? Bayarlah naik. Laju tau. Laju sikit je, tak apa. Peninglah mami. Kenapa ni macam tak happy je? Mami dah ajak naik kan? Galactic, Galactic ring ride. Galactical ring ride. Ni apa? Ini apa? Yang tu roller coaster. Kita tak boleh. Kanak-kanak tak boleh. Lagipun mami pun tak nak. Nanti pening. Ha ni, cuba tengok ni. Wow. Ini lagi buka.
Buka, tapi tak ada orang jaga pun. Wow, naik gajah. Tak, kat ujung tak ada orang nampak. Flight right. Senyum, senyum kat sana. Oh, naik tangga, tak nak lah. Nanti Damai dah besar sikit, kita pergi, okay? Boleh? Damai lepak mana ni? Damai lah. Damai lepak mana ni? Dah ngebe. Akhirnya kita dah selesai. Eh, tutup lagu jap. Akhirnya kita dah selesai melawat dan ngebe. Damian seronok tak hari ni naik funfair? Seronok. Oh yo, tengok tu tangannya. Iskandar seronok tak? Seronok. Aziz seronok tak? Aisyah? Seronok. Puati eh? Puas. Puati. Puati eh dapat naik. Damian nampak naik apa? Naik apa? Tak tahu. Damai naik apa merry-go-round dengan kereta api. Yeay. Okey, itu saja video untuk kali ni. Bye bye. Bye bye. Damai bye bye. Damai bye bye. Yeah.